Sebagai pengerusi Majlis Pembangunan Industri Halal, saya mengambil pertanggungjawaban untuk melihat keseluruhan ekosistem industri halal di negara kita. Tidak dinafikan bahawa persijilan halal di Malaysia telah pun mendapat pengiktirafan dunia. Walau bagaimanapun, ia bukan bermakna kita terus berpuas hati dengan kedudukan ini. Kita perlu membuat penilaian semula yang bersesuaian dengan kehendak semasa. Antara perkara yang perlu kita lihat dan teliti adalah struktur industri halal itu sendiri yang melibatkan proses persijilan halal, pengurusan bakat halal, dasar halal negara, pelan pembangunan halal dan pelan pemasaran halal. Sehubungan dengan itu, pemegang-pemegang taruh industri halal di mana kami telah menetapkan satu bengkel khas bagi menambah nilai kepada apa yang sedia ada di sektor halal negara. Sehingga Julai tahun ini, jumlah syarikat yang telah mendapat persijilan halal daripada JAKIM adalah sebanyak 9,146 buah syarikat. Dari jumlah tersebut, sebanyak 8,105 buah syarikat merupakan syarikat PMKS atau perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Manakala 3,616 atau 39.6% adalah syarikat milik Bumiputera. Dan 5,270 merupakan syarikat-syarikat bukan Bumiputera. Jumlah syarikat multinasional yang memperoleh sijil halal adalah sebanyak 1,041 syarikat. Yang pertama, dalam usaha meningkatkan penglibatan syarikat Bumiputera dalam industri halal, Pelan Induk Industri Halal atau HIMP 2030 telah menggariskan satu teras strategi yang memfokuskan kepada galakkan peningkatan daya saing syarikat Bumiputera. Halal Development Corporation atau HDC telah menjalankan pelbagai usaha antaranya program-program pembangunan melibatkan syarikat tempatan. Melalui program tersebut, syarikat Bumiputera akan diberi peluang untuk menceburi sektor halal yang berpotensi tinggi bagi memperkukuh rangkaian bekalan serta mengadaptasi teknologi digital dan pengkomersialan produk-produk inovasi. Contohnya, Malaysia Global Halal Show 2024 yang menawarkan khidmat bimbingan pada syarikat untuk menembusi pasaran antarabangsa telah dijalankan. Jumlah syarikat yang terlibat adalah sebanyak 153 buah dan daripada jumlah tersebut, hanya empat sahaja syarikat Bumiputera yang terlibat secara sebagai peserta mewakili sektor makanan dan minuman, kosmetik dan juga penjagaan diri. Manakala program Halal Homegrown Champion 2.0 2024 yang memfokuskan kepada pembangunan kapasiti dan daya saing syarikat di dalam rantaian bekalan halal. Banyak 7 buah syarikat tempatan yang terlibat terdiri pada sektor makanan dan minuman.